Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sebelum kita tutup tahun 2019 Techway perkenalkan 3 keyboard terbaru mereka Di atas ni kita ada Phantom L Low Profile Mechanical Keyboard yang berharga RM169 Lepas tu kita ada Phantom 95 Backlit Mechanical Keyboard yang berharga RM179 Dan last sekali kita ada Techway Spectre Pro Backlit Mechanical Keyboard yang berharga RM219 To be honest saya belum pernah Pernah buka lagi kotak-kotak untuk keyboard ni Saya tak tahu apa yang ada dekat dalam dia Saya tak tahu macam mana rupa keyboard dia Apa yang saya dapat Informasi yang saya dapat Semua berdasarkan mereka punya website sahaja So untuk video kali ni Video ni bersifat uh, fresh Saya tak ada plan apa-apa content untuk lepas ni Apa yang anda dengar Itulah pendapat saya secara jujur lah Tentang ketiga-tiga keyboard techware ni Tapi sebelum tu kan Jangan lupa untuk tekan butang like Dan jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Lisa Anda bersama saya Asraf Jefri dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ini kita akan unbox dan juga saya akan kongsikan first impression saya terhadap ketiga-tiga keyboard ni, Phantom L, lepas tu Phantom 96 dan juga Phantom Spectre Pro. Jom. Kita mulakan kita punya unbox ni dengan yang paling murah dulu iaitu Phantom L low profile mechanical keyboard L yang ada dekat Phantom L ni stand for low profile mechanical keyboard. Untuk siapa-siapa yang belum tahu tentang low profile keyboard, actually low profile keyboard ni dia uh, nipis, dia ringan macam anda tengok dekat kotak ni dia ada tulis yang standard keyboard dia punya ketinggian tu lebih kurang 4.5 cm manakala untuk low profile keyboard dia 3.0 cm. Tapi sebenarnya bukan nipis tu yang menjadikan uh, low profile satu keyboard tu dipanggil sebagai low profile keyboard tapi dia punya switch tu. Yang pertama dia punya travel distance lagi lagi kecil compare dengan kebanyakan uh, mechanical keyboard yang lain iaitu kalau kita tengok dekat sini dia ada tulis 3.0 mm travel distance dia dan yang biasa punya 4.0 mm dan actuation distance 1.2 manakala yang biasa ialah 2.2. Maksudnya bila kita sentuh sikit saja dia dah pun detect. So untuk low profile keyboard ni siapa yang selalu guna dia? Orang yang selalu guna yang lama guna keyboard so dia punya tangan tu tak letih lah, ok apa yang ada dalam kotak dia, kita tengok so apa yang ada dalam ni, yang pertama keyboard, lepas tu tagway ada bagi kepada kita, ok kita boleh nampak ada switch pula iaitu tweezer, lepas tu kita ada keycap pula, kita ada 4 biji switch tambahan yang uh, berwarna merah, red switch otemo red switch, lepas tu kita ada satu kabel Uh, braided cable jenis USB type C ke USB type A gold plated sekarang kita baru tengok dia punya keyboard lah kita tengok keyboard dia macam mana untuk Sound test kita akan test selepas ketiga-tiga unbox dan kita bandingkan ketiga-tiga uh, ketiga-tiga keyboard lah dia punya sound tu macam mana. Basically ketiga-tiga dia pakai switch yang sama iaitu Otemo blue switch. Okay dari segi design, Okay yang pertama saya nak cerita yang apa yang saya rasa ialah ringan. Keyboard ni seriously ringan. Kalau saya tak salah, berat dia ialah 1.6 gram sahaja. Sorry, sorry. 589 gram without cable. So macam anda tengok dia punya cable ni jenis detachable. Kita boleh cabut kalau kita tak nak guna. Panjang dia 1.8 1.8 meter dan dia punya diz, keyboard ni dia punya build quality di hadapan dia pakai plastik tapi di okey sorry, di belakang ni dia pakai plastik tapi di depan dia pakai alloy, gun metal alloy. So dia punya design tu nampak uh, nampak Nampak mahal macam tu Nampak premium Kemudian kalau kita perasan Compare dengan kebanyakan keyboard TWS sebelum ni Dia punya edge Dia punya bucu ni Dia melengkung macam tu So nampak fresh Nampak baru Nampak cantik Kita boleh nampak ada logo Phantom dekat sini Ada tulisan Phantom dekat uh, bikai dia ni Then macam anda boleh nampak Jarak switch tu dia tak tinggi sangat Dia sangat rendah Sebab dia low profile keyboard So sekarang kita cuba buka dia punya RGB dulu Tapi sebelum tu kan Kita tengok Okay So ini keycap dia uh, kalau tengok dia punya size keycap tu sangat kecil dan ini pula dia punya switch kebanyakan keyboard techwear yang latest kita dah cabut dia punya switch let's say kita tak nak pakai Otemu kita boleh tukar ke Kyle kalau kita nak macam dia punya techwear Phantom Elite kan ok so kalau anda bandingkan dengan kebanyakan switch yang lain dia lagi kecil dia lagi nipis uh, dia punya Tritium Force pun ringan mungkin disebabkan ni red switch tapi apa yang saya nak cerita ialah dia punya travel distance tu memang rendah compare dengan yang lain so macam saya cerita tadi uh, untuk keyboard ni kalau anda tak suka dengan dia punya switch anda boleh tukar dia datang dengan Otemu kalau anda suka kail, anda boleh tukar kail. saya pasang balik dan sekarang kita akan tengok dia punya RGB untuk RGB keyboard ni dia dah pun datang dengan 18 preset so kita boleh pilih dia punya preset tu dan kalau kita tak suka kita boleh tukar guna dia punya software Tak TAPWARE punya software sekarang kita akan tengok dia punya RGB macam mana kita boleh tukar secara manual dan kalau perasan dia punya uh, dia punya kabel tu berada dekat belah kiri sedikit dia bukan center dekat tengah so saya jenis yang suka tinggikan di bahagian hadapan jadi saya akan tinggikan di bahagian bawah ada rubber stand di bahagian bawah ni ada rubber stand So, kita tinggikan. Untuk tukar secara manual keyboard ni, dia punya RGB. Kita tekan Fn button dan belah kanan ataupun belah kiri. So, ni RGB effect. Saya cerahkan dulu seberapa cerah yang boleh. Ini yang paling cerah kita boleh dapat dekat keyboard ni. Uh, first impression saya tentang dia punya RGB, dia punya RGB tu malap compare dengan kebanyakan keyboard uh, mechanical techware yang lain. Dan RGB ini kalau nampak wave yang berwarna merah. Lepas tu kita ada uh, wave juga warna lain juga wave juga wave juga ini pun wave juga yep dia punya RGB memang malap kalau compare dengan kebanyakan keyboard tabware lain so settle bab uh, Phantom L yang berharga RM169 ni cuma saya nak highlight satu lagi dia adalah keyboard low profile yang mana dia punya travel distance tu rendah pendek sikit tapi salah satu benda lagi yang anda kena take note ialah keyboard ni ialah jenis TKL 10 keyless that's why dia tak ada Uh, numpad dan harga dia pun boleh dikatakan agak murah lah So, kalau anda pernah ada uh, Phantom TKL RGB Mungkin anda boleh tengok juga benda ni Cuma dari segi RGB, saya rasa keyboard ni Dia punya RGB tu tak berapa cantik compare dengan yang lain lah Okay, keyboard seterusnya ialah Phantom 96 Backlit Mechanical Keyboard So, untuk keyboard ni kita tengok dekat belakang Dia punya description Keyboard ni macam... Sebenarnya masa Techway hantar gambar dekat saya Keyboard ni mula-mula saya fikir macam ni Just kadar pengganti kepada Techway TKL RGB sebelum ni Tapi bila saya perhati elok-elok Apa yang saya nak kata kepada anda yang Keyboard ni ialah keyboard yang paling saya tak sabar nak review Sebab nanti saya tunjuk kepada anda Tapi basically keyboard ni Dia punya berat 757 gram without cable Oh maksudnya keyboard ni pun dia detachable cable Jom kita buka dulu Lepas ni kita cerita apa yang ada dekat sini Harga untuk keyboard ni ialah RM179. Wow. Kalau compare dengan Phantom L tadi, uh, keyboard ni agak tebal. Huh, dia dah datang dengan warna merah Dan salah satu sebab kenapa yang saya rasa keyboard ni wow Ialah anda perhatikan Keyboard ni dia macam TKL keyboard Dia punya saiz tu panjang sama dengan TKL keyboard Tapi kalau anda perasan dia ada numpad Yes So atas arrow key ni dia ada tambah nombor-nombor numpad Dan kita boleh guna dia sebagai keyboard numpad Saya secara personal suka keyboard TKL lah tapi masalah dengan keyboard TKL sebagai seorang businessman tak ada numpad ialah satu benda yang saya kata tak boleh tak boleh hidup lah. That's why saya tak guna TKL keyboard walaupun dia ringan, walaupun dia kecil, tapi saya rasa yang keyboard Phantom 96 ni ialah keyboard yang saya cari selama-lama ni. Dia kecil tapi dia ada numpad dekat tepi. So, lepas ni saya cerita lebih lanjut lagi kita tengok apa yang ada dalam dia punya kotak. So sama juga kita ada braided cable yang saiz dia uh, panjang dia 1.8 meter dengan sambungan connector USB type C dan juga USB type A. Lepas tu kita ada wow, saya dapat black switch kali ni, Otemu oh, brown switch, Otemu brown switch. Saya suka juga. Paling saya suka ialah uh, ialah red switch. So kita tak ada keycap pula. This time kita tak ada keycap pula, tapi kita ada switch pula juga. Okay, So kabel pun saya guna yang tadi sajalah sebab sama kan okay so kita tengok outlook dulu so build quality untuk techwear uh, phantom 96 ni first feeling dia bila kita pegang kita tak rasa yang keyboard ni macam keyboard yang mahal premium macam tu dia rasa plastik sangat di bahagian belakang ni plastik di bahagian depan dia pakai plate alloy plate juga gun metal warna yang sama compare dengan design uh, techwear Phantom L tadi memang di atas ni kita boleh nampak ada melengkung juga di bawah pun ada melengkung tapi di bahagian tepi dia tajam sedikit dan dia macam ada dua lapisan lah Okay satu plate aluminium dekat atas ni Lepas tu dekat bawah kita boleh nampak ada plastik Dan dia punya dia punya bentuk pun kalau anda boleh nampak Belah atas dia macam tebal Belah bawah dia macam nipis sikit Di bahagian belakang So kabel kita boleh cucuk dekat sini Dan kita boleh pilih sama ada nak keluar dekat atas straight Ataupun dekat belah kanan ataupun belah kiri Dekat bawah oh kita ada keycap pula rupanya So kita ada keycap pula dekat sini Lepas tu kita ada satu keycap tambahan Yang ada logo Reh Reh logo Sekejap, macam mana saya nak tarik eh? Saya tarik dulu Keep dia Alright So kita pasang Kita pasang dekat Windows button okey? So kita pasang dekat Windows button So ini ialah logo uh, logo Reh Reh logo untuk Techwear So kita cuba dia punya RGB dulu, kita tengok dia punya RGB macam mana. Tapi sebelum tu, okey, keycap dia dia pakai double shot ABS. So dia punya legend see-through, kita boleh nampak RGB dekat dari bawah dia, keluar dekat atas. Lepas tu dia pakai brown switch, Otemo brown switch. Untuk saya at least yang saya tengok ni, yang saya dapat ni ialah Otemo brown switch. Sama juga kita boleh tukar switch kalau kita tak nak. Lepas tu kita tengok dia punya RGB macam mana. Alright, so RGB dia lagi terang compare dengan Phantom L tadi dan sama juga kita boleh tukar RGB secara manual dekat dia punya keyboard ataupun kita boleh tukar dengan dia punya software lah. So dekat dia punya keyboard ni dah ada 18 preset. Kita tengok dia punya RGB cara tukar dia ialah FN button dan juga RGB yang ada ni. Okay, saya cuba cerahkan sikit RGB dia Kalau boleh cerah lagi Di manakah tempat cerahkan RGB So di sini So, RGB dia memang cerah compare dengan Phantom L tadi. Dan apa yang menarik ialah sini numpad di bahagian kanan ni. Kalau kita nak tukar kepada numpad, kita boleh tekan toggle button toggle button yang ada dekat atas ni. So kita boleh guna numpad kalau kita nak dan kita boleh off kalau kita tak nak. And dia punya size keycap untuk size numpad dan juga keycap untuk size biasa dia sama saja. So Memang selesa kalau kita nak guna. Saya rasa memang selesa. Kejap saya cuba guna nampak. Memang selesa. Mungkin ni saya akan cuba lepas ni uh, sebab saya cerita kepada anda yang saya tak pernah guna keyboard ni kan. So, keyboard ni yang saya akan try dulu compare dengan keyboard-keyboard yang lain sebab ni adalah satu keyboard yang fresh. Actually, techwear panggil benda ni 90% hybrid kalau saya tak silap. Hybrid tu refer kepada numpad lah. Keyboard ni still 10 keyless. Dia bukan, dia, bukan 10 keyless lah. Dia ada lebih sikit dia 90% compare dengan 10 keyless dia lagi banyak sebab 10 keyless tu kalau tak silap saya dalam 70% ataupun 80% macam tu so keyboard kali ni dia ada tambah numpad dekat sini so dia 90% hybrid so kita beralih kepada keyboard seterusnya iaitu Tegware Spectre Pro so Tegware Spectre Pro ialah refresh model untuk Tegware Spectre sebelum ni so ini dia keyboard yang paling mahal untuk kali ni iaitu Tegware Spectre uh, Fat, uh, Spectre Pro Saya sebenarnya oh, okey. Kali ni berfungsi juga pisau saya Letih saya bawa pisau Sebab so, dua keyboard tadi saya tak perlu buka Saya pun tak tahu kenapa dia tak bagi Dia tak sell tape dekat tepi Mungkin dia dah pun check untuk quality control ke apa ke saya tak pastilah. So Kali ni berfungsi saya punya pisau. Letih saya curi pisau wife saya dekat dapur. Okey. So macam saya cerita. Sebenarnya Tegware pernah bawa masuk Tegware Spectre. Dengan klasik design. Ataupun traditional punya design. Tebal macam tu. Tapi produk tu apa yang saya boleh kongsikan dengan anda. Tak berapa laku lah. So untuk Spectre Pro yang berharga RM219 ni. Packaging dia pun agak kemas. Walaupun kotak dia still nampak kotak produk China macam tu. So dia ada bagi kepada kita ni. Penutup ni. Penutup plastik ni. Lepas tu kita ada keyboard. Wow! Keyboard dia pun tak ada kabel Detachable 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 kabel Ha ha Lepas tu dia bagi kepada kita Oh yang ni saya dapat Blue switch Otemo Blue switch Ada keycap pula Dan juga Twiz uh, switch pula Dan Ada kabel lah kot Sama juga Ha okay So kita ada kabel Yang bersaiz 1.8 meter dan kabel pun sama Dia pakai USB Type C Dengan USB A Type A Alright So ini dia TechWave Spectre Pro Okay saya on dulu dia punya RGB Guna kabel yang saya sudah buka tadi Belum masuk ke? Okay uh, Saya lakukan kesilapan yang besar kalau perhatikan ini kabel yang saya dapat untuk Tagwear L tadi, TW Phantom L dan ini ialah kabel untuk Tagwear Spectre Pro. So kalau anda perhatikan dia punya uh, walaupun dia pakai type C yang sama tapi dia punya surface apa dia punya cara sambung tu sedikit berbeza bila guna kabel betul so lagi senang lah alright so ini dia Techwear Spectre Pro macam anda nampak dia punya RGB kalau compare dengan dua adik dia dia lah yang paling terang dan dia ada kenapa saya tak cerita tentang dia punya build quality dahulu saya nak tunjuk kepada anda RGB sebab memang salah satu point jualan untuk Spectre Pro ni ialah dia punya RGB dia bukan saja uh, ada dekat dia punya keycap dia ada juga dekat dia punya Knob ni dekat dia punya pusing dan yang paling penting dia ada dekat bawah ni. Uh, normally saya panggil benda ni sebagai light bar tapi untuk techwear dia panggil benda ni sebagai under glow dan anda boleh nampak yang RGB dia untuk keycap dan juga untuk bahagian bawah ni dia sync. Cuma untuk bahagian knob ni dia pun sync sebenarnya cuma dalam bentuk putaran macam tu. Dia tak follow area yang ada dekat bawah dia ni. So, tentang build quality, keyboard ni agak berat, 1.1 kg lebih macam tu. Lepas tu, okay build quality dia memang dapat rasa plastik. Dia punya permukaan atas ni pun dia pakai plastik jenis matte macam tu, tapi saya rasa dia punya finishing agak cantik. Then, dia punya permukaan ni pun tak senang untuk tinggal kesan cap jari. Well done, uh, well done untuk untuk uh, TOW. Dekat bawah ni kalau tadi kita boleh nampak dia ada tulis Phantom, tapi untuk Spectre ni dia ada tulis Spectre lah. Di bahagian bawah dia tak ada apa-apa selain daripada stand ni. Dekat kanan dan juga kiri untuk kita tinggikan bahagian keyboard ni. So knob ni yang ada dekat bahagian tepi boleh guna untuk volume dan juga kita boleh set dia untuk guna macam color grading ke apa ke kita boleh adjust jugalah benda ni. Okey, untuk RGB sama juga dengan tadi kita boleh tukar guna software ataupun kita boleh tukar secara manual dengan cara tekan FN button dan juga RGB yang ada dekat sini dan kita juga boleh off sama ada underglow tu kita boleh off, kita pun boleh off dia punya knob RGB dan juga dekat key dia. So, kalau anda tengok dia punya keycap tu bukan jenis floating, dia macam tertanam dekat dalam macam tu sebab techwear masih lagi cuba kekalkan klasik design dekat Spectre ni So yang saya dapat ialah blue switch, Otemo blue switch dan macam kebanyakan macam tiga-tiga dua-dua keyboard tadi. So keyboard ni juga kita boleh tukar dia punya switch kalau kita tak nak. So saya dah dapat red switch, saya dah dapat blue switch, saya dah dapat brown switch. So sekarang kita akan buat perbandingan dari segi sound test pula. Saya akan susun ketiga-tiga keyboard lah. So belah ni kita ada Spectre yang menggunakan blue switch, yang belah ni kita ada red switch low profile dan yang ni kita ada brown switch yang biasa. Ketiga-tiga menggunakan switch Otemu dan anda kena uh, ingat yang jarak antara mikrofon dengan saya punya keyboard sekarang ni lebih kurang t -t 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 dalam 20 cm lebih kurang macam tu lah. So kita mula dengan dengan brown switch dahulu. Okay, sekarang kita berpindah ke low profile red switch. Okey sekarang kita berpindah ke spekter blue switch yang mana saya agak-agak dia mesti bunyi kuat gila lah Okay, settle sound test untuk ketiga-ketiga keyboard. Untuk Phantom 96, dia guna brown switch. Lepas tu, untuk Phantom L low profile, dia pakai red switch. Kemudian untuk Spectre Pro, dia pakai blue switch. Hmm, bagi saya, kalau anda ni pro gamer, tak, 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 apa kita cakap, tak rugi kalau anda cuba low profile keyboard. Sebab low profile keyboard dekat market Malaysia, seriously, sangat sikit lah. Saya nak kongsikan satu cerita dengan anda lah tentang... Produk Techwear ni kan Masa mula-mula Mona Lisa start jual Produk gaming Sayalah orang yang bertanggungjawab Bawa masuk produk gaming Ke Mona Lisa Kalau tak silap Tahun tu 2014 lah Masa tu produk yang paling laku Ialah Razer Saya tak tipu kepada anda Produk yang paling laku Ialah Razer Lepas tu yang kedua Ialah Corsair Harga dia memang mahal Tapi masa tu Nak jual Black, Pre Black Widow Chroma Macam ni je Pump! Memang senang gila Lepas tu 2016 Ataupun akhir 2015 Techwear mula masuk Malaysia Dan dia perkenalkan Dia punya produk lain Yang sangat murah Mula-mula dia perkenalkan casing dan juga mousepad Mousepad dia memang tak laku Dia punya produk yang fail bagi saya ialah dia punya mousepad Walaupun mousepad dia bagus Tapi disebabkan plain Dia tak ada design And mungkin dia punya uh, marketing masa tu tak berapa fokus So dia punya produk masa tu Techwear Haze SLMS tak laku sangat lah Dan mereka perkenalkan Techwear Phantom Dan masa tu tak ada RGB lagi Techwear Phantom biasa saja Harga kalau tak silap pun dalam RM149 jam tu Apa yang saya boleh kata ketika tu orang dah shift dari Razer ke Tadware. Dia punya kualiti tu, saya nak kata setanding saya tak berani kata macam tu, nanti ada orang kata yang saya jilat uh, Tadware pula kan. Tapi jujur saya kata, bukan semua produk Tadware laku. Ada juga produk Tadware yang tak berapa bagus. Macam contoh dia punya mousepad tadi, saya cerita kepada anda. Even dia punya Tadware Spectre Pro yang, uh, Tadware Spectre yang sebelum ni pun tak berapa laku. Dia punya Tadware Phantom Elite yang mana dia perkenalkan satu idea yang sangat fresh. Beli keyboard tak ada switch, anda kena pilih switch mana yang anda nak guna produk tu pun tak berapa laku kalau macam contoh dia punya casing dia punya void dia punya bite frost tu pun tak laku juga tak semua produk Tadware yang bagus tapi apa yang saya nak cerita kepada anda untuk video kali ni ketiga-tiga keyboard yang dia bawa masuk ni ketiga-tiga saya boleh kata satu produk yang bagus untuk Tadware Spectre Pro ni ialah pengganti terbaik untuk Tadware uh, Phantom RGB kalau anda tak nak floating keyboard lah untuk 96 ni memang saya tak sabar gila nak test first time saya jumpa satu keyboard yang pendek tapi dia ada numpad dan untuk low profile ni To be honest, saya antara orang yang excited untuk test low profile keyboard yang masuk ke Malaysia. Salah satunya ialah Cooler Master SK berapa saya tak ingat. Ada lagi keyboard tu. Nah, keyboard ni ada dekat saya so saya excited gila nak test uh, low profile keyboard tapi bila saya guna saya rasa low profile bukanlah produk yang bukan produk yang saya patut pakai tapi bukanlah satu produk yang sesuai untuk saya lah so untuk Techwear Phantom L ni saya pass dulu saya rasa yang produk ni mungkin tak sesuai dengan saya lah PM siapa nak beli So, untuk sekarang saya akan test Techwear Phantom 96 ni. So, itu sahaja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli, anda boleh klik link yang saya sediakan di dalam ruangan description box below. Baiklah, jumpa lagi.